Boleh saya jumpa dia sekejap? Nama saya Fatiha. Saya pelajar tingkatan 5. Tadi dekat bawah tu saya tengok dekat apa papan kenyataan tu ada kelab silat. Haa, sebab saya baru nak tubuhkan. Saya tengah mencari siapa nak sertai saya lah. Saya nak masuk juga boleh? Ya, boleh sangat kalau macam tu. Saya Fatiha. Jumpa cikgu tu buat apa eh? Aku dah agak dah. Ni mesti dia nak masuk kumpulan silat cikgu tu. Hei, mana kau tahu? Kau dengar ke apa nak cakap? Apalah kau ni lembab sangat. Kau ingat kau seorang je ke yang baca papa kenyataan tu? Ramai lagi baca lah weh. Sekejap, ada kita macam mana? Kenapa? Kau nak masuk-masuk lah. Takdelah, kau ada pandai silat. Kita makan tempat kaki ke tu, Wak? Eh, ini Jamal lah. Kau nak cabar aku cium tangan dia ke? Ha? Kau nak cabar aku? Fatiha, aku cintakan kau. Kau nak cabar aku? Weh, kau ni memang amat romantik lah. Eh, kongsilah sama-sama. Takkan kau nak makan seorang je. Aku ni pun minat dia juga. Sekejap. Aku pun suka dia juga. Ingat belakang pada dia. Dah. Sekarang ni, jom kita pergi sana. Kau dong ajar aku makan, eh? Okey. Korang nak pergi mana ni? Kalau korang nak lalu, bayarlah tol dulu. Korang tahu kan ni kawasan kita? Hei, takkan nak jogging nak kena bayar tol juga. Apa dah? Kau ambil. Apa dia cakap tadi? Nak pergi jogging? Boleh tak kalau kita jogging sama-sama? Boleh. Boleh. Nak ikut. Jom. Korang lari dulu. Eh? Lari jauh sikit. Lepas tu kalau dah lari jauh-jauh tu, kalau dah sesat, dah tak jumpa jalan keluar, lagi bagus. Jom lah. Bagi garang sekarang, eh? Dengan korang bertiga je Kak Fatihah garang. Tapi dengan orang lain, dia okey je. Apa? Garang-garang pun aku suka juga. Macam mana? Ya Allah, gelinya ketik aku ni dengar. Dah, Fatihah, kau dengar sini, eh? Aku sebenarnya suka kau, Fatihah. Dan aku nak bawa daripada kawan biasa kita ni ke kawan yang istimewa. Dari kawan istimewa, aku akan bawa kau ke... Apa? Hah? Aku, kau. Aku ni lagi tua daripada korang tau. Aku ni kakak korang. Tolong hormat aku sikit, boleh tak? Bagai. Kau layak ke dengan aku? Ada semut lah. Tadi kau cakap apa tadi? Kau lagi tua daripada aku, ya? Aku tahulah kau lahir bulan 12. Aku ni lahir bulan 1 tau. Beza kita bukan setahun, sebulan. Ini apa yang aku nak cakap dengan kau ni. Sejak kau daftar masuk silat Cikgu Su tu, kau makin belagak, eh? Sudahlah. Kau belajar silat pun dengan Cikgu Pondan. Aku cabar kau bawa Cikgu Su tu lawan dengan aku. Jom kita. Mana pula yang... Kenapa? Takut, eh? Ha? Jawablah. Bagi nampak pokok sikit. Cantik di daun. Sekejap. Payung. Cikgu Su. Cikgu Su. Atika Fatiha. Ya Allah, buat apa kat sini? Ni, kita orang jogging. Jogging kat sini. Eloklah. Sebab cikgu ni pun baru sampai. Ingatnya nak jogging. Tapi, ialah orang baru kat kampung ni. Baru nak orang kata apa. Orang putih kata nak explore the place. Ni, kita orang-orang selalu juga ada jogging kat sini. Tapi hari ni ada budak 3 ekor tu lah. Kat sana tu. Oh, 3 orang tu ada kat sini. Kat mana? Melipat buah pokok eloknya. Tak apa. Kalau macam tu, apa kata kamu berdua bawa saya berjoging ke sana, kita panaskan badan kita. Kita bawa 3 ekor tu sekali. Daripada melepak, buang masa buat apa? Boleh. Okey, sebelum tu kita selfie dulu 3 orang. Okey. Handphone Cikgu Su tau. Okey. Senyum. Kelas. Betul gambar. Dah, jom. 1, 2, 3. Jom, cepat. Alamak. Fatihah dengan Cikgu Su lah. Habislah kita. Win, tantah kan? Dia dah bagi tu Cikgu Su kot apa yang kita cakap kat dia tadi. Dia memang nak cari gaduh. Apa pun jadi, kita jangan lari. Kita pun tak tahu je, eh? Sekejap.
Penah berpeluh saya dah. Ni. Eh, 1, 2, 3 ni. Buat apa kat sini? Takkan melepak je. Ni memang tempat kita melepak, cikgu. Ni, daripada melepak, pergilah berjoging ke, panaskan badan, berlari, naik gunung ke apa ke. Saya ni pertama kali sampai sini, si Atika dengan Fatihah cakap, cikgu, jom kita berekreasi panaskan badan. Nampak? Berpeluh macam ni, ha? Tak, bukan melepak macam korang ni. Tak apa, cikgu. Letih-letih. Hei, ni, dah alang-alang kita kat sini, apa kata kita jalan sama-sama, rekreasi kat atas ke, jogging ke, mendaki gunung ke? Tadi nak jogging sekali kan? Jomlah. Apalah, penat. Jomlah, sebab kalau kita dah sama-sama kat sini, lepas tu kita boleh anjurkan kelab rekreasi bersama Cikgu Su. Saya setuju. Saya setuju. Kan? Ha. Gitu. Jom. Tak apalah, Cikgu. Cikgu pergilah. Dah lah. Kalau tak nak, tunggu dulu. Jomlah. Cikgu kata. Pacang kan? Fadiyah, buka payung. Buka payung. Hei, jangan buka mobil berdosa lah. Jom. Jom, 1, 2, 3, go. Kau tunggu, Fatihah. Eh, dah lah, kau tak fikirlah. Gantak. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Okey, walaupun cikgu nak ucapkan terima kasih sebab sudi datang ke kelas latihan cikgu ni. Okey, untuk hari ni cikgu akan memperkenal kamu beberapa bunga-bunga silat yang cikgu pernah belajar dulu. Okey, kamu lihat dengan teliti, sebab kejap lagi, saya akan ajar kamu dan kita akan buat sama-sama. Okey? Boleh cikgu mulakan? Bismillahirrahmanirrahim. Yang korang ni kenapa? Nak suruh kita berdua ni bayar tol ke? Sebenarnya kami nak minta maaf atas kenakalan kami kat sekolah ni. Mulai hari ni boleh tak kami panggil Kak Fatihah kepada Kak Long? Sopan tak? Sopan sangat. Kak suka. Kan bagus kalau dari dulu lagi macam ni. Ni adik-adik akak ni nak apa sebenarnya? Alamak, dia tahu. Dia panggil kita adik-adik. Okeylah, tu daripada adik-adik. Kak, sebenarnya kita orang suka kakak. Boleh tak? Boleh apa? Korang nak bercinta dengan aku? Ha? Feeling-feeling lah ni. Ha? Korang balik, buka buku, baca. Tahun depan SPM kan? Eh? Banyak lagi benda nak belajar. Faham? Kau tengok, dah ceramah aku dah. Ni aku malas ni. Janganlah macam ni, Kak Long. Kau nampak tak menunduk ni? Boleh tak jangan kacau kami lagi? Kau tahu, diorang kan baru belajar silat. Aduh. Eh, kau ingat bagus sangat kau belajar silat dengan cikgu lembut tu? Eh, nak aku nak tanya korang ni. Korang tahu tak korang belajar silat apa dengan dia? Itu silat pulut. Silat orang kenduri kahwin. Yep. Cikgu Su tu, dia tak layaklah ajar silat. Dia layak ajar tarian. Habis dah? Dah lama lah aku layan korang. Aku nak balik. Oi, kau jangan ingat kau cantik. Aku suka kau. Eh, boleh belalah. Dekat luar sana tu lagi banyak lah perempuan cantik aku pergi cari. Habis tu kenapa kacau aku? Ha? Nen, jadi kau cakap kau boleh cari awet lain kan? Ya, tak boleh. Kau jangan buat aku sakit hati, boleh tak? Boleh.